Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke Dedok My Channel. Dalam video ni saya akan tunjukkan kepada anda cara untuk configure VPN server bagi Windows Server 2022. Okey, ini saya sambung daripada amali sebelum ni, iaitu DHCP Relay. Amali tutorial DHCP Relay Agent. Tapi dalam amali ni saya tak akan pakai DHCP Relay. Klien akan guna IP address static. Dah tengok DHCP Relay Agent ni yang mana saya buat dalam video sebelum ni. Kita disable dahulu. Untuk routing and remote access dalam server STM router ni kita disable. So buka STM router, kemudian tekan tools dan tekan routing and remote access. Dia akan buka routing and remote access paparan macam ni. Klik kanan pada STM router, kemudian tekan disable. Routing and remote access. You are disabling the router. Yes, kita nak disable, tekan yes. Alright, bila kita tekan disable, tunggu sat sehingga dia naik warna merah. Bagi dia naik warna merah untuk confirmkan dia dah fully stop. Dia akan ambil masa sikit, jadi tunggu saja. Tunggu sat sampai dia akan naik stopping remote access management. Dia naik macam tu. Okey, jadi kita dah stop kita punya routing and remote access. Kemudian kita buka server AD kita, STM DNS. Yang mana server AD kita dah buat sehingga DHCP server lah. Alright. Cuma dalam server ni kita confirmkan, make sure kita punya router, scope DHCP tu masih ada lah. Okey, contoh macam ni, klien PC 1 dapat, klien PC 2 pun dapat. Tapi anda tak perlu risau. Untuk amali ni, klien PC 02 kita akan set static. Jadi memang scope untuk DHCP relay tu kita tak pakai lah. Okey, untuk STM DNS, IP yang kita pakai 192.168.1.10. Manakala untuk STM router, kita ada dua adapter. Yang pertama 192.168.1.1, yang kedua 192.168.2.1. Jadi untuk buat VPN ni, syarat yang pertama, STM router kita tu mestilah ahli kumpulan domain. Dia mesti join domain. Okey, kalau anda tengok sekarang ni STM router, workgroup dia adalah workgroup. Dia tak join domain lagi. Jadi kita kena joinkan dulu STM router ke dalam domain yang sama dengan AD kita lah. So tekan pada workgroup. Okey. Kemudian kita tekan button change. Lepas tu tekan domain dan masukkan nama domain kita. Okey, ni saya sambung pada domain sebelum ni, stm3.com. Tekan OK. Kemudian masukkan username. Kita tak create user special untuk domain admin, jadi kita pakai administrator. Dan masukkan password administrator dan tekan OK. Dia akan naik paparan seperti ini. Alright, kita kena restart bila kita join domain, memang kita kena restart. So lepas restart anda masukkan semula password administrator. Tadi saya fast forward Okey. Kita tengok sekarang ni, make sure kita dah restart. Make sure server STM router kita ni dah jadi ahli kumpulan stm3.com. Dia dah jadi ahli domain stm3.com. Alright, bila dah jadi ahli, saya tak tunjuk dia dah jadi ahli dah. Kita boleh add, kita tambah rules tambahan daripada remote access. Kalau kita tengok remote access kita dah install sebelum ni. Kita tambah routing. Okey. Tekan pada routing. Kemudian next saja sehingga install. Okey, tekan install, tunggu sehingga selesai proses installation. Alright, bahagian ni pun saya fast forward, dia ambil masa sikit installation ni. Selesai install, kita tekan je close. Selepas tekan close, kita ada pilihan sama ada kita tekan dekat notification dan tekan open the getting started wizard, ataupun kita boleh terus tekan tools dan tekan je routing and remote access. Dalam video ni saya bagi contoh saya terus tekan routing and remote access, kemudian kita klik kanan pada STM router dan tekan configure and enable routing and remote access. Lepas tu tekan next. Kemudian kita pilih custom configuration dan tekan next. Pilih LAN routing, dan satu lagi untuk amali ni kita nak buat VPN kan. Jadi kita pilih juga VPN access di atas. Jadi dua, VPN access dan juga LAN routing. Tekan next. Dan last sekali kita tekan button finish. Alright, bahagian ni pun dia akan ambil masa sikit. Jadi anda tunggulah.
Dia akan naik macam ni. Okey, tak apa. Yang ni kita tekan okey saja. Sebab apa dia kata? Kita kena ada valid remote access server. Okey. Tak apa, tak ada masalah. Tekan okey saja. Kemudian tekan start service. Alright. Okey. Tunggu saja sehingga selesai proses installation. Alright. Dia tak perlu tekan button tu. Okey. Bila dah selesai installation, dia akan naik warna hijau macam ni. Boleh expand. Okey. Kita boleh nampak lah DHCP Relay Agent tu masih lagi ada. Okey. Cuma setting dia dah kosong. Sebab kita dah disable sebelum ni kan. Jadi dia akan naik macam ni lah. Okey. So tak perlu buat. Untuk amal ini memang saya tak pakai DHCP Relay Agent. Sebab klien PC 02 kita akan guna IP static. Jadi konfigurasi DHCP Relay Agent tak perlu buat lah. Okey. Sekarang ni anda boleh tengok port. Untuk VPN kita boleh tengok ada port SSTP, PPTP. Okey. Dan macam-macam lagi lah. Itu adalah port yang kita guna untuk access VPN server. Okey, satu lagi configuration yang perlu kita buat. Kita perlu klik kanan pada STM router, kemudian tekan properties. Untuk properties STM router ni kita akan pakai semua default setting kecuali satu tab saja iaitu IPv4. Ini kita pakai Windows Authentication. IPv4 ni kita akan guna static address pool untuk IPv4 address management. Static address pool. Alright, jadi tekan pada static address pool, kemudian tekan button add untuk kita masukkan julat IP address yang kita nak bagi kepada klien yang access VPN server kita. Okey, sebab amal ini kita tak akan bagi markah untuk DHCP lagi kan. Jadi saya tak nak guna DHCP sebab DHCP ni kita kena configure balik relay agent. Jadi kita guna saja static address pool. Contoh saya masukkan IP address 192.168 1.200 sehingga 192.168.1.220. Ini contoh lah. Okey, kita bagi IP yang sama dengan network A sebab kita nak bagi klien ni access server AD. Okey, jadi make sure IP ni IP yang sama dengan network A. Okey, bila dah tekan okey, tekan apply. Dan yang lain-lain ni kita tak ubah lah. Kita pakai default setting. Jadi IPv4 static address pool saja kita tambah. Alright, tekan OK. Langkah seterusnya kita berbalik kepada STM DNS yang mana kita kena create account. Kita kena create user account. Jadi tekan tools, kemudian masuk Active Directory users and computers. Okey, lepas tu expand. Ni contoh kita terus create user account lah. Tak perlu buat OU pun lah. Jadi kita buka je folder users. Kemudian klik kanan pada users tu. Tekan new dan pilih user. Contoh saya create full name VPN user. Yang ni anda boleh create sendirilah. User ni kita akan guna untuk login VPN server. Jadi untuk user logon name saya letak VPN user. Tekan next. Kemudian masukkan password. Password dia saya masuk sama lah. Mudah untuk kita test nanti. P huruf besar alias SSW0RD. Kemudian tetapan bawah tu kita uncheck user must change. Kita pilih password never expired. Tekan next dan tekan finish. Okey, user dah create. Sekarang ni kita perlu ubah sedikit tetapan user ni. Klik kanan pada VPN user. Kemudian tekan properties. Ataupun double klik pun boleh dia buka properties. Kemudian tekan pada tab dial up. Pada network access permission kita tukar kepada allow access. Lepas tu tekan apply dan tekan OK. Alright, settle. Jadi user untuk login VPN server dah ada. VPN server pun kita dah settle tetapan dia. Jadi kita buat testing ya. Okey, untuk test ni kita akan guna klien PC02. Klien PC02 ni dia berada dalam network berbeza dengan STM DNS Dia berada dalam network yang sama dengan STM router. Okey, INT NET2. Switch on, power on klien PC02, kemudian anda login. Alright, lepas tu anda buka network adapter. Okey, properties, kemudian carilah advanced network setting. Buka adapter option ni. Okey, yang ni saya dah sebelum ni saya guna DHCP Relay Agent yang mana kita set dynamic kan, automatic memang tak dapat IP lah sebab kita dah disable.
Jadi kita tukarkan dulu kepada static IP address. Okey, untuk klien PC02 ni saya pakai 192.168.2.2. Subnet mask 255.255.255.0. Okey, dua tu je kita set. Kemudian tekan OK. Alright, bila dah set IP address, sekarang ni kita kena buka tetapan network. Ni kita dah buka kan tetapan network. Anda tengok di sebelah tepi tu. Di bawah network internet ada VPN. Anda tekan je dekat VPN. Alright, tekan kat situ dia ada button. Ada kat atas tu ada button add a VPN connection. Okey, untuk VPN provider kita pakai memang ada satu je, Windows built-in. Connection name, yang ni anda boleh letak je apa saja. Contoh saya letak VPN-STM. Server name or address. Okey, kita pakai IP address. Server name ni server VPN kita. Server VPN kita apa? 192.168.2.1. Okey, STM router yang mana dia punya connection ke arah klien tu lah. Okey, yang lain-lain ni kita tak perlu set tak apa, optional. Okey, itu saja. Kemudian tekan save. Kita akan nampak di bawah tu dah keluar VPN STM. Alright, tekan dekat VPN STM, kemudian tekan connect. Alright, dia akan naik paparan untuk sign in. Username kita masuk username yang kita create. User account, VPN user kita create dalam AD, kemudian masukkan password dan tekan OK. Alright, kalau dia dah naik status dia tukar kepada connected, bermaksud kita dah berjaya bersambung dengan VPN server. Jadi anda boleh tengok dekat sini. Walaupun kita punya network adapter kita tak letak domain ataupun DNS IP, tapi VPN kita dah berjaya login. VPN connection kita akan dapat semua maklumat DNS, termasuklah dengan IP address DNS server. Kita boleh tengok dalam command prompt. Anda buka command prompt, kemudian type arahan ipconfig/all. Kita nampaklah, nampak kita punya IP untuk klien PC02 ni 192.168.2.2, yang mana kita tak set pun default gateway dan DNS server. Tapi bila kita login VPN, kita akan dapat IP address daripada address pool dari VPN server. Anda boleh tengok 192.168.1.201. Dan dekat situ juga dia bagi sekali dengan IP address DNS server. Jadi klien ni boleh access domain server lah. Boleh access DNS server. Kita boleh test ping, tengok. Type arahan ping space stm3.com. Tu nama domain kita kan. Kemudian tekan enter. Alright, jadi kita boleh nampak reply, ada dapat reply successful daripada server DNS. Okey, itulah dia cara macam mana nak buat tetapan VPN server bagi Windows Server 2022. Jadi kita dah dapat connection macam ni, klien ni dah boleh access resource yang ada dalam DNS server lah. Dia boleh access resource seperti mana dia berada. Dia berada di dalam network yang sama dengan server AD kita. Alright, jadi salah satu contoh aplikasi ataupun servis yang biasa orang guna adalah access ke file server ataupun access ke folder sharing. Contoh, kita boleh run command // IP address server DNS. Kita boleh tengoklah, kita nampak sharing folder daripada DNS server tu. Okey, ini saya tunjuk saja. Folder ni memang ada permission, tapi kita nampak lah. Maksud kata kita boleh nampak dah dapat akses dalam rangkaian A. Network A iaitu 192.168.1.1/24. Walaupun hakikatnya klien PC02 kita ni berada dalam network B iaitu 192.168.2.0/24. Okey, jadi VPN STM connected. Jadi kita boleh tengok dekat server VPN kita, STM router. Tengok pada STM router dalam routing and remote access. Tekan pada remote access client. Dalam senarai ini kita akan nampak lah klien mana yang tengah login VPN. Anda boleh nampak kat situ ni contoh. Klien user mana yang login, user VPN user yang kita create dalam AD sebelum ni. Okey, selesai untuk VPN configuration bagi Windows Server 2022. Jadi untuk persediaan konfigurasi tutorial seterusnya, kita buat dulu snapshot supaya mudahlah kalau ada apa-apa masalah kita boleh
restore balik snapshot. Jadi untuk video tutorial ni kita akan buat snapshot untuk 3 VM yang kita pakai. STM DNS yang mana kita create user account kan, VPN user tu. Jadi buatlah snapshot kat situ. Okay, contoh saya letak nama snapshot create VPN user. Server VPN user account completed. Okay, ni untuk snapshot bagi STM DNS yang mana kita buat account user saja kan. Tekan OK. Kemudian snapshot untuk STM router. STM router kita buat juga snapshot sebab kita dah install VPN access, VPN server. Jadi letak kat situ VPN server. Done. Okay, tekan OK. Okay, yang last sekali client 02. Client 02 pun kita buat lah sebab kita dah create VPN connection kan. Okay, jadi buat jugalah kat situ snapshot VPN tested successfully. Alright, nama snapshot ni anda boleh buat sendiri ya, tak semestinya kena ikut saya lah. Tekan OK. Jadi itulah dia untuk video konfigurasi VPN. Jadi sekian saja untuk video kali ini. Terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel Dedok My. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.